Oh, gode tu dah sana mau tapi gode. Ya, ini mau jo. Ini je tele. Ini telah ku table ho si. Eh, nazai. Eh, lana nazai. Lana sini ah. Ana de kele zabe de. Tu ni zalo tu zabe. Nazai ya, nazai ya. Nazai ya. Nazai ya. Nazai ta. Lana, zayo na, zayo na. Zabe hala de kele ana gur gur zabe zai. Lana sini. Hala, helar nu ulga. Tomer, eh lana. Ala puta la dame que estoy. Nana asa, asa. Ana de que dura de. Kotwa do. Ta andar kala y que la kan de ya. Ey, ayo matara. Pa, mata ta ta. Ta. Tu ara le kan que tiene ana de ne de. Ana no de ana tu que kan gara mare. Eh? Fosil malam kena itu mana hidup? Kau bah, kau bah. Gom, gom nol halam. Dia kena dia lah. Ibu jasa tu. Ayah India, Sainya. Ada hal itu. Amerika. Jepun India. Ibu jasa. Ada hal itu dari hari ini. Ibu jasa tu. Ada logo tu. Ibu jasa tu. Dari jawa dari. Kalau ada di. Kira kalau ada kau. India keluar. Ibu Amerika itu dah mana di India. The story dan. Ada logo tu. Jadi kalau ada ibu jasa. It's insane. Zona sih pun dikata ke, itu harga infiri. Saya amora hasil kas kata tak itu. Zafar amora kena belar gol itu. Andi amora mukus lagi. Drama is drama. Acha. Domination. Eka buta itu sahaja. Dijona atau Dijona. Dijona atau Iya. Kau titaki. Kenapa? Ilahan sih nana. Ilahan. Eh? Itu kan dah Amerika dah. Ilahasi mana ini? Pasal mutai. Ilahasi mana? Eh? Ilahasi mana? Experience. Beli mana macam tu lah. Education chip kita effect. Jalan hoi sih mana? Jalan hoi. Terkalahin tu ya. Ah, siapa ramu? Mila hoi. Awan zaman ni. Terkalah zaman lagi. Apa sahaja. Jadi, nomor ini, em mana tu mari bu, zaman nomor tu, kelam hari zaman? Kelam, mana sahaja. Eh, ke ya? Ingat dulu ni ya, nomor terakhir tu sini ni lah. Ini cedunia itu mita kebeko tu din. Ada lagi yang korang tu? Ada lagi ke orang yang korang tu? Ada. Ada begitu juga korang. आई तो होने दे होने किसी ने करी आधे आधे कॉल करी बंद नहीं तो कॉल कर लिया रफ़ी कॉल तो करी तेरा एक भाई लहा तो है जिन्दगी को अच्छा भाई लहा तो है आहार तो भाई लहा तो है मौत भाई लहा तो है ओ पॉलिट यू आर पॉलिट मैन तुम्हारे दिखे तो सोचा बस रोज़ जीवन तो नहीं बहुत हार्ड देख के Tarmani on it. I am in CO. Call them. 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 Indah mil pada studium. Hatta ti kore ya si betul. Ini baru orang ni biasa ni hari orang sedih sedih ni hari orang kerja. Asmaan. Ui tu kau sedo moraya sahaja tak kat tayu. Aiy beri lagi. Aiy ingkut jom tak kat tayu. Lulusan apa? Eh tiada mobil kulit jom. Lulusan kulit nak jom ni. Lulusan kulit dah saya ramai. Siapa nak
তুমি তাক বাগত দিন On to the air, file kayer. Data pula nai na. Isa lai ni file chile. Chahe le le tu kura na. Ida kura ya na na. Kala ya gasi chasa jama. Marin jama ya. Ma bintel kala da. Udah bener-bener.
Kamar ini. Ya, waktu terburu. Aku baru mahai buda. Kudih mari ya, hebat. Ah, panen hebat. Adi setan kini am. Tu kau lain kiri kau tak? Dia na? Ah. Ibu semua nak mampir tu malam. Ibu biasa. Ibu biasa lah barang tu kita. Oh. Biasa lah. Oh, nanti kau tahu tu malam siapa nama tu ni. Ah, oh ni. Ah, sini. Rekerken. Rekerken. Oh. Kau tu lagi. Ya rahimu. Ya lah, kalau food ini mata lah, di sini sini. Minhas abedin, minhas abedin. Fal salam hutai. Sadar badar friend, bukan. Ready ya semua, semua ni soft share naya lah. Soft share. Ah, tadi ya bukan tengah hari ya. Nanti lagi tu dia. Ya lah. Kalau begini saya cuci naik balik. Show again. It gives everything matter.
nomor ada nuktiar kita ni brander ni orang yang main order main juga bukan ibu luar orang asma meze se badal ho rahi Instagram dunia maze dun malai tak kira ho goi hadul malu nai practice choto chorcha kora practice choto chorcha problem samosha powerless shakti oh maru parasam nai guri Pan nazar ni ni la jenis asal ni kena istai je. Ni lewat tahun ni kata boleh. Protest, puti bad bahu, puti bad. Protest, puti bad. Protest, atau puti bad. Tu fiusli, atau pochon do begitu. Tu fius, atau pochon do begitu. Tu fius. Abah. Ya. Give me some water. Yeah, hai dah, yeah, sorry dah. Fati itu. Hei, cuma lagi. Hei, ya, cuma jadi. Cuma apa? Kanggo tu buat jalan mana ni wa? Kita terang. Kita jadi jalan. Bukan apa dia? Mana jengkel lagi? Oh, ya malam. Yang matu bandir sekarang tu pasai mana yang tonton? Sudu tinggi dia lah. Iya, boleh sebenarnya. Iya, okay, apa dia boleh? Ada lagi sih kalau saya jatuh ya, ada. Ah, sih kita jalan naya, no delay, kisu. Ada yang kerja tiya. Ada tahu beli yang kerja tiya, ada yang kerja awak ni kiri. Di halal beli mana, pandi. Ada awak diem tu. Ia di halal beli ada orang beli dia. Eh, mila. Forskar itu siapa? Nah, ini tu. Ada halal tu. Mila. Mila. Balau atau terlalu formal, boleh kita normal. Prosper. Tadi faham tu dia. Kalau balau ada, sok tiri lagi mana ibu nak hidup kita. Dua tu mana, semua tu mana. Prosper. Beauty shop bid. Ia terlalu hilang mana, tak sana halal. Tapi, orang hati mana, tapi orang God deh. Orang sah dekik. Jadi, kebalik bodyguard. Ia sebelum mana dapat, benda mana tu dia sebelum naas ini. Wah, ini. Unfriend kau di sini. Tapi kalau ada di sini mana banyak. Di luar mana? Di sini mana tu? Unfriend. Tapi aku tu bukan. Ini
Morina para. Ahora yo. Acá se acaba de ir ya no.